Haleluya. Mari kita berdoa. Terima kasih Bapa di syurga. Kamu bukanlah Tuhan yang melihat rupa. Kamu bukanlah Tuhan yang memandang apapun dalam hidup kita, tapi apa yang kamu lihat adalah hati kita. Hati kita yang kamu selalu cari. Terima kasih Tuhan. Hari ini Tuhan baik, sangat baik, sentiasa baik. Hari ini kita merayakan kebangkitan Tuhan Yesus 2000 tahun yang lalu. Dan kami bersyukur dan terima kasih sebab Tuhan sudah bangkit. Dan iman kita dibuktikan bahawa Tuhan yang kita sembah adalah hidup sekarang dan selamanya. Amin. Tuhan, jamahlah setiap orang pagi ini. Biar firman Tuhan pagi ini membawa berkat yang luar biasa dalam nama Yesus. Amin. Puji Tuhan. Okey, saya akan baca firman dalam bahasa Inggeris. Siapa boleh tolong saya baca dalam bahasa Tamil? Okey. Tuhan sudah bangkit. Apakah ini satu perkara yang penting dalam hidup kita, dalam iman kita? Ya. Mengapa itu penting? Tuhan bangkit. Rasul Paulus berkata, kalau Tuhan Yesus sudah bangkit dari maut, itu berarti iman kita sia-sia. Kita semua buang masa. Kita tak payah datang kebaktian pagi ini. Kita tak payah menyembah Tuhan sebab Tuhan tidak bangkit. Tetapi puji Tuhan, Tuhan Yesus dia mati, disalibkan, 3 hari kemudian dia bangkit dari maut dan dia jadi Tuhan, Raja atas segala raja. Amin. Okey, mari kita lihat firman Tuhan. Siapa sudah ready untuk baca ya? Okey, mari kita lihat. Okey. 2 Timotius 1 ayat 10. 2 Timothy 1:10 says, "But now has been revealed by appearing of our Jesus, our Savior Jesus Christ, who has abolished death and brought life and immortality to light through the gospel." Jesus Christ has abolished death. Okay, 2 Timothy 1:10. நம்முடைய இரட்சகராகிய இயேசு கிறிஸ்து பிரசன்னமானதினாலே அந்த கிருபை இப்பொழுது வெளிப்படுத்தப்பட்டது. அவர் மரணத்தை பரிகரித்து ஜீவனை அழியாமையையும் சுவிசேஷத்தினால் வெளிரங்கமாக்கினார். Okay. Revelation 1 verse 10. Revelation 1 verse 18. Jesus says, "I am he who lives and was dead, and behold, I'm alive forevermore. Amen. And I have the keys of Hades and of death." Okay, Revelation 1 verse 18. Buku Wahyu yang paling last sekali. மரித்தேன் ஆனாலும் இதோ சதா காலங்களிலும் உயிரோடு இருக்கிறேன். ஆமென். நான் மரணத்துக்கு பாதாளத்துக்கும் உரிய திறவுகோல்களை உடைத்தவராய் இருக்கிறேன். Hallelujah. Jesus died and he alive forever and he holds the key. Dia pegang kunci atas maut dan neraka. Haleluya. Dia buka pintu untuk kita masuk ke syurga. Okey, 1 Korintus 15:55.
sampai 57. 1 Corinthians 15, 55 to 57. O death, where is your stink? O Hades, where is your victory? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. But thanks be to God who give us the victory through our Lord Jesus Christ. ஆகையால் எனக்குரிய பிரியமான சகோதரரே, கர்த்தருக்குள் நீங்கள் பாடுகிற பிரயாசம் விருதோமாய் என்று அறிந்து நீங்கள் உறுதிப்பட்டவர்களாயும் அசையாதவர்களாயும் கர்த்தருடைய கிருபையினாலே எப்பொழுதும் பெருகிறவருமாய் இருக்கிறீர்கள். The last one, John 11:25. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. இயேசு அவர்களை நோக்கி, நானே உயிர்த்தெழுதலும் ஜீவனுமாய் இருக்கிறேன். என்னை விசுவாசிக்கிறவன் மரித்தாலும் பிழைப்பான். One more time. Sekali lagi. இயேசு அவளை நோக்கி, நானே உயிர்த்தெழுதலும் ஜீவனுமாய் இருக்கிறேன். என்னை விசுவாசிக்கிறவன் மரித்தாலும் பிழைப்பான். Hallelujah. How many of you glad that Jesus is alive? Siapa di sini bergembira sebab Tuhan Yesus sudah bangkit? Amen. Siapa di sini takut mati? Siapa di sini takut mati? Now, kenapa kamu takut mati? Semua orang dilahir di dunia ini pada satu waktu, dan semua orang kalau Yesus Kristus belum datang sekali lagi, pasti kita akan tukar alamat. Tukar alamat dari bumi ke syurga jika kamu percaya Tuhan Yesus. Amen. Setiap orang dilahir di dunia ini pasti akan mati. Tapi saya tidak suka perkataan mati atau maut, itu banyak negatif. Saya suka tukar alamat selamanya. Ya. Nah, ibu mertua saya. Ibu mertua saya berarti istri mak. Mak punya istri. Istri punya mak. Mak punya istri. Dia selalu berkata, cara saya mau mati dalam tidur. Itu satu confession, itu satu kesaksian, itu satu yang dia selalu berkata kepada anak-anak. Cara saya mau mati dalam tidur. Wah, Tuhan beri kerinduan hati ibu mertua saya. Bagaimana dia mati? Dalam tidur. Saya mau tanya, macam mana dia mau mati? Saya baca Musa, waktu dia mati, dia panjat gunung Nebo. Dia sehat, dia punya eyesight, dia punya mata perfect, sempurna. Dia banyak kuat, dia tak ada sakit, tak ada diabetik, tak ada jantung masalah, tak ada hal-hal, tak ada gemuk. Dia banyak fit. Dia mati, Tuhan ambil dia. Ini bagus ya. Saya percaya kita tidak payah mati dalam kesakitan di hospital. Kamu sudah habis kerja melayani Tuhan. Bagi saya rindu cara saya mau meninggal dunia. Saya mau tukar alamat selama-lamanya. Saya buat satu conference international. Saya suruh dan undang segala anak-anak rohani saya dari seluruh dunia. Saya undang semua teman saya, siapa yang saya mau berkata farewell, berkata selamat tinggal. Kita jumpa. Saya kobar. Saya buat satu kobar, saya buat satu kesaksian yang last. Dan saya kata bye-bye, jumpa di syurga.
Saya duduk, Tuhan ambil saya pergi ke syurga. Ya, itu mimpi, itu rindu saya. Kenapa? Apakah cara kamu mau meninggal dunia? Jangan bagi kesakitan sendiri dan kesakitan lain orang, ya. Amin. Oke, saya percaya kamu mesti minta dari Tuhan cara kamu mau meninggal dunia. Oke, saya mau buat satu kesaksian, satu cerita yang benar. Waktu saya kembar di SIBKL, kita memang member ahli di SIBKL. Satu hari seorang seorang perempuan pemudi, dia datang rumah kita dengan suami dia. Dia memberi kesaksian ini, dan saya memang tersentuh dalam hati saya waktu saya dengar kesaksian ini. Anak perempuan ini waktu itu umur 28 tahun. Dia seorang anak tunggal. Bapaknya seorang Cina, businessman, ahli bisnes. Dia kaya, dia pandai, dia boleh buat apa-apa, dan dia tidak perlu Tuhan. Dia semua boleh. Hatinya macam keras seperti batu. Anak perempuannya sudah 28 tahun berkata, tidak pernah satu kali saya lihat bapa menangis. Waktu nenek dia mati, meninggal, bapaknya pun tidak menangis. Bayangkan ibu kamu mati dan dia tidak menangis. Itu memang hati yang keras, ya. So 28 tahun dia sudah jadi, waktu dia remaja dia jadi Kristen, dan dia sudah doa kuat supaya ibu bapa juga percaya Tuhan Yesus. Setiap hari Minggu, setiap hari Ahad, dia undang bapa, marilah kita pergi gereja sama-sama. Marilah. Selalu bapa ada alasan. Tidak. Satu hari Minggu yang last, satu Ahad yang last, dia akan kawin dan dia akan pergi ke New Zealand. Waktu itu anak perempuan minta, Bapak, ini hari Minggu yang last, ini Sunday yang last. Saya sudah kawin, nanti saya sudah pergi ke New Zealand. Dia satu kali, Bapak, kita pergi sekeluarga pergi ke gereja. Bapak pun tersentuh, ya anak saya tunggal, dia sudah mau kawin, dia hanya minta pergi gereja, tak ada apa-apa hal, kan? Ibu bapa sama anak perempuan ini datang ke gereja, duduk belakang. Waktu itu saya kembar di gereja, dan sebelum saya kembar, saya rasa saya mau nyanyi satu lagu. Saya terus nyanyi, saya panggil semua orang berdiri dan saya nyanyi. Saya pemimpin worship. Kaulah Tuhanku, Kaulah Rajaku, Kau yang termulia di bumi dan di surga. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku puji, ku muliakan nama-Mu. Yang heran, itu gereja bukan gereja BM, ya gereja bahasa Inggris. Tapi saya tersentuh dalam hati saya supaya nyanyi lagu itu. Waktu kita semua nyanyi lagu Kaulah Tuhanku, satu lagu yang sederhana, Bapak yang duduk belakang sana, dia terus nangis seperti
seorang bayi. Dia terus nangis. Anak perempuannya pun terkejut lihat bapaknya menangis. Pertama kali dalam hidup dia 28 tahun tak pernah lihat bapak menangis. Sekali dia menangis. Lepas saya kembar, dia datang maju depan dan terima Tuhan Yesus. Haleluya. Cerita belum habis. Anak perempuan kahwin pergi ke New Zealand. 6 bulan kemudian dia dapat berita bahawa bapaknya tak ada kanser paru-paru. Doktor beri sedikit masa saja. Berapa bulan kemudian dia terima berita dari emak, tolong pulang cepat, bapak tak tahu bila-bila boleh mati. Dia cepat-cepat pulang, dia jumpa bapaknya di bilik. Bapak sama anak perempuan. Satu waktu yang holy, satu waktu yang amat special. Sekarang bapa yang besar, kuat, sejadi kurus kering. Dia baring atas katil, jumpa anak perempuan bapa, 2 orang di bilik. Anak perempuan tidak tahu apa yang mau ucap, apa yang mau berkata. Bila-bila bapa mesti pulang, dia terasa mau menyembah Tuhan. Anak perempuan terus nyanyi, Kaulah Tuhanku. Waktu dia nyanyi, bapa juga angkat tangan nyanyi, tapi tak ada tenaga ya, tak ada energi lagi. Sudah banyak sakit, banyak letih. Dia ambil tangan, lihat atas syurga, terus pindah rumah dari bumi ke syurga. Wow. Waktu kita di bumi hanya sekejap saja. Tidak lama ya, tidak lama. Mari kita baca Yohanes 14. Lepas kita meninggal dunia, kita pergi ke mana? Ada 2 tempat saja, syurga dan neraka. John 14 verse 1 to 3. Yohanes 14 ayat 1 sampai 3. Yesus berkata, let not your heart be troubled. Biar jangan hati kamu dibeban. You believe in God, believe also in me. Kamu percaya Tuhan, kamu percaya juga saya, Yesus. In my Father's house are many mansions. Dalam rumah Bapa saya ada banyak banglo. If it were not so, I would have told you. Jika ini tidak benar, saya akan berkata kepada kamu. I go to prepare a place for you. Saya pergi dan siapkan rumah besar banglo untuk kamu. And if I go and prepare a place for you, jika saya pergi dan sediakan tempat untuk kamu, saya akan datang kembali dan menerima kamu. There where I am, there you may be also. Saya akan menerima kamu untuk saya sendiri, dan sana yang di syurga, kamu akan bersama dengan saya. உங்கள் இருதயம் கலங்காதிருப்பதாக. தேவனிடத்தில் விசுவாசமாயிருங்கள், என்னிடத்தில் விசுவாசமாயிருங்கள். என் பிதாவின் வீட்டில் அநேக வாசஸ்தலங்கள் உண்டு. அப்படி இல்லாதிருந்தால் நான் உங்களுக்கு சொல்லியிருப்பேன். ஒரு ஸ்தலத்தை உங்களுக்காக ஆயத்தம் பண்ண போகிறேன். நான் போய் உங்களுக்காக ஸ்தலத்தை ஆயத்தம் பண்ணின பின்பு நான் இருக்கிற இடத்திலே நீங்களும் இருக்கும்படி நான் மறுபடியும் வந்து உங்களை என்னிடத்தில் சேர்த்துக் கொள்வேன். Setiap orang yang sudah pergi syurga atau tengok syurga atau jumpa syurga atau letak kaki atas syurga pasti tidak mau balik ke bumi. Bagi saya, jika saya hari ini diberi peluang, sama ada pilih
hidup di dunia atau pergi syurga, saya memang pilih syurga. Mengapa saya mau pilih syurga? Sebab di syurga there is no more sorrow, no more tears, no more pain. Di syurga tak ada tangisan air mata, tak ada kesakitan, tak ada menderita. Dunia ini penuh dengan kesakitan, dengan derita, dengan air mata. Dunia ini kita kerja kuat, kita tidur lewat, bangun pagi susah sekali. Tidur jam 3 pagi, bangun 8. Ini susah, ini menderita. Di syurga tak payah tidur. Haleluya. Pemuda memang suka ya, tak payah tidur. Haleluya. Selama-lamanya tak payah tidur. Tapi di syurga tak ada Facebook, tak ada TikTok, tak ada WhatsApp, tak ada Facebook. Haleluya. Di syurga segala kerinduan yang kamu tidak dapat di dunia, Tuhan akan berikan kepada kamu di syurga. Amin. Kalau orang kurus seperti saya mau jadi macam sesuatu orang yang ada muscle, yang ada boleh lari seperti anak saya, itu kerinduan saya akan Tuhan berikan. Satu hari saya ada satu mimpi ya. Saya bukan pemuzik, saya bukan main alat-alat musik, saya hanya suka menyembah Tuhan, suka nyanyi, suka muzik, dengar muzik, bukan main. Saya tak tahu key apa, ABC, XYZ, saya tak tahu. Tapi saya rindu mau main piano ya. Itu kerinduan saya mau main piano, bukan keyboard ya. Saya mau main piano. Satu hari Tuhan bawa saya satu mimpi. Saya di syurga. Saya di syurga, saya main itu piano, grand piano, itu piano yang besar sekali. Grand piano ini warna putih. Haleluya. Pasti kalau kita jumpa di syurga, saya main piano untuk Syama dan kamu semua. Saya juga boleh nyanyi, saya juga boleh sembah Tuhan. Celebrate Jesus, celebrate. Tan, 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 tan. Anak saya memang bertuah. Waktu dia umur 6 tahun, 2 malaikat datang ke biliknya dan ambil dia pergi ke syurga. Ibunya banyak strict, banyak strict. Belajar ini, pergi ini, tak ada tempat main, music lah, inilah, homeschooling. So, anak saya tak ada masa untuk main-main. Dia suka saya sebab saya main dia badminton, saya bawa dia pergi berenang, saya main catur, saya pergi dia jalan-jalan. Dia banyak suka saya. Saya tak ada pukul dia, jarang saya pukul. Ya, saya bukan disiplin dia. Saya sayang anak saja. Kalau ibunya lain cerita, jangan cerita. Kita mempunyai dorongan yang lain ya, ibu bapa, tata pati, semua ada dorongan cara yang lain. Jaga anak, jaga cucu ya. Okey, tak apa. Satu hari 2 malaikat datang ke bilik dia dan ambil dia pergi ke syurga. Dia main dengan Yesus. Dia tengok itu bunga-bunga cantik sekali. Bunga bukan seperti ini, tapi bunga itu macam hidup ya. Bunga di syurga boleh menyanyi. Ada life, bukan still, bukan tak ada life ya. Sana setiap binatang, ada binatang apa itu, segala haiwan, lion, tiger, harimau, singa duduk sama-sama dengan kucing, dengan rusa, dengan lamb, kambing biri-biri. Mereka tidak makan, tak ada pembunuhan, tak ada darah di syurga. Wow.
Dia lepas main-main dengan Yesus, dia pulang. Dia ceritakan kepada kita. Puji Tuhan. Saya baru pulang dari New Zealand. Satu pastor bernama Pastor Apua. Dia ada 4 anak. Yang bongsu adalah anak lelaki. 4 atau 3? Okey. Yang bongsu itu, waktu dia umur 8 tahun, anak bongsunya nama James. Tiba-tiba dia tidak sakit, tiba-tiba dia mati. Waktu itu Pastor Apua dia di luar, dia dapat berita anak dia sudah mati. Cepat-cepat dia pulang rumah. Anaknya sudah mati, sudah hitam, sudah sejuk. Badan dia sudah sejuk. Anak dia mati kurang 2 jam. Tapi dia ada iman untuk doa anak dia. Dia tak mau pergi hospital, tak mau panggil doktor. Dia terus doa. Dia terus percaya Tuhan Yesus. Kalau Tuhan Yesus mati dari maut dan bangkit, pasti Tuhan ada kuasa untuk bangkit lagi anak dia. Amin. Dia ada iman. Dia doa, isteri, lain-lain orang semua doa. Kurang 2 jam. Dia mati lebih 1 jam, tapi kurang 2 jam. Semua sudah hitam ya. Sudah sejuk. Orang mati, siapa pernah tengok orang mati? Tak pernah tengok orang mati. Okey. Movie ada tengok okey, orang mati ya. Dia doa, tiba-tiba dia lihat kaki anaknya jadi hidup, ada darah mengalir. Dia sudah jadi merah sikit. Dan terus badan darah mengalir dan anaknya bangkit. Wah, itu satu aputum yang luar biasa. Itu satu mukjizat yang luar biasa. Nah, anak ini masih hidup. Dan saya tanya dia, waktu kamu mati kurang 2 jam, you pergi mana? Dia kata, saya pergi syurga. Saya pergi syurga, satu meja yang besar. Ini untuk Syama ya. Satu meja yang besar. Dia duduk makan dengan Yesus. Tetapi makanannya luar biasa. Hanya salad dan buah-buahan saja. Betul, ini cerita dia. Sana makan banyak sihat. Semua salad, semua buah-buah, berjenis buah-buah. Ini mungkin satu pesanan juga dari Tuhan kepada Bapa dan orang-orang semua sana ya. Dia banyak suka itu buah-buah, makan. Yesus ada sana, tempat sana aman sekali. Itu jalan raya ada tanggem. Jalan raya dibuat dari tanggem, made of gold. Puji Tuhan. Syurga itu nyata. Heaven is real. Amen. Anybody who wants to go to heaven? Let's all go to heaven for a visit and then come back. Apostle Paul says, if I have a choice, I will go to heaven. But because I'm needed in the ministry, I will stay on earth. Rasul Paulus berkata, kalau saya ada diberi peluang, saya mau pergi ke syurga. Tetapi saya masih di bumi sebab saya diperlukan. Saya masih ada pelayanan. Saya masih ada kerja untuk buat habis. Waktu kerja saya habis, saya cepat-cepat mau pulang ke tanah air. Pulang ke syurga. Pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Gilang si papu, gilang
si Rama-Rama. Pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Kalau datang ke gereja mesti gembira ya. Kenapa datang gereja sedih-sedih? Amin. Kenapa mau sedih? Tuhan Yesus sudah bangkit. Bagi orang Kristian yang meninggal dunia, kita tidak perlu menangis, kita perlu celebrate. Mengapa? Mereka pergi ke tempat yang lebih baik. Amin. Mereka pergi ke tempat yang lebih baik. Satu hari kita akan jumpa mereka, kita akan meriah di surga. Satu hari Bapa kamu, Tata kamu tunggu awak di pintu surga. Selamat pulang Jenny, selamat pulang David, selamat pulang Syama, selamat pulang Jebes, selamat pulang Cyrus, selamat pulang Stanley. Oh, yang muda lagi belum. Oke, biar saya kongsikan satu cerita yang last. Siapa mau lagi cerita? Jangan banyak, nanti semua orang mau pergi syurga, tak ada orang di gereja, susah. Oke, biar saya kongsikan satu cerita yang benar, cerita last. Saya memang bertua diberkati Tuhan berjumpa seorang pastor dari Sabah ya. Dia seorang pastor dari Sabah yang melayani di kampung, sebuah gereja di kampung. Saya dengar kesaksian dia, tapi saya belum jumpa dia muka dengan muka. Satu hari saya melayani di Sabah, seorang kenalkan, ini pastor. Saya ingat kamu pastor yang mati pergi syurga. Saya duduk sama dia dan saya dengar cerita terus dari mulut pastor itu sendiri. Apa terjadi? Dia ada anak, dia dari Sabah, ada anak di KL ya. So satu hari dia datang ke KL, jumpa anak. Waktu dia di KL, dia ada sakit jantung, emergency, kecemasan, dia terus pergi hospital Kuala Lumpur. Operasi, open heart surgery, buka semua, jahit balik. Sekarang dia dikatil di Kuala Lumpur hospital. Dia satu malam dia tidak dapat tidur sebab banyak sakit. Jaga kesehatan kamu. Ada dengar tak? Jaga apa? Sama, jaga apa? Kesehatan kamu, supaya kamu tidak perlu pergi hospital. Stanley banyak kali sudah bosan. SP punya hospital, tutup satu mata pun boleh masuk. Sebelah kiri kanan kata kepada dia, jaga kesehatan. Pastor ini dia pergi operation, sakit jantung, tutup. Sekarang dia tidur di katil. Satu malam banyak sakit, dia tak boleh tidur. Baring sini, baring sana, tak boleh tidur. Tiba-tiba dia lihat satu orang sentuh, kata kepada dia, ikut saya. Waktu seorang malaikat sentuhnya, ikut saya. Terus roh keluar dari badan dia. His spirit, his soul left the body. Roh dan jiwa dia keluar dari badan dia. Dia lihat
Dia bangun, tapi dia lihat badannya terbaring atas katil. Itu cara setiap orang manusia mati ya, meninggal. Roh dan jiwa akan bangun. Badan kita macam kain, macam kemeja, macam dress. Yang sebenarnya adalah roh dan jiwa kita. Badan kita ini akan dibinasakan, akan dibakar atau dikebumikan ya. Tapi orang yang benar adalah jiwa dan roh. Dia terus bangun dan dia lihat badannya sendiri. Aneh ya. Dia terus ikut malaikat keluar. Ada satu tempat besar, seekor kuda. Ini cerita benar ya. Seekor kuda yang ada sayap. Luar biasa. Malaikat itu bawa dia. Itu kuda agak lebih besar. Dengan pertolongan malaikat, dia duduk belakang, malaikat duduk kuda depan. Terus kuda ini dari hospital di Kuala Lumpur. University Hospital, bukan Kuala Lumpur. Kuala Lumpur Hospital ada bagus. Ini University Hospital. Dulu saya belajar University Malaya. Saya pernah pergi University Hospital. Bahagian gigi banyak rosak. Okey, tak apa. Itu kuda. Malaikat sama dia duduk. Dia duduk belakang, terus naik, terbang. You tanya, mana ada kuda boleh terbang? You tak ada baca Alkitab. Kamu masih ingat tak? Elijah. Siapa ada ingat? Dia ada mati atau tidak mati? Tidak mati. Dia satu-satu orang tidak mati secara jasmani. Mengapa? Tuhan hantar kuda-kuda, chariots, dan bawa dia ke syurga. Dan dia punya baju Elisha dapat. Betul? Dua raja jubah dia jatuh. 2 Kings 2, dua raja 2. Okey. Kuda yang sama yang membawa Elijah, Nabi Elijah pergi ke syurga. Satu dari kuda itu ada di sana, bawa mereka terus terbang. Luar biasa. Dia bukan cerita dongeng ya, dia cerita benar. Pergi, dia tengok ada bintang-bintang, ada bumi di belakang, dan terus pergi ke syurga. Masuk syurga, jalan raya emas. Itu bunga-bunga cantik, taman cantik sekali. Bunga-bunga macam welcome, selamat datang. Wangga, come. Terus dia masuk syurga, dia jumpa Tuhan Yesus. Tuhan Yesus kata, saya ada pesanan untuk gereja kamu. Pertama, gereja mesti, setiap jemaat mesti bagi persepuluhan. Kedua, saya sudah lupa. Ada 5 pesanan. Ya, saya ingat pesanan pertama, setiap jemaat mesti bagi persepuluhan. Ada 5 pesanan. Lepas habis, Tuhan Yesus kata, you pulang ke bumi. Pasal dia kata, saya tak mau pulang. Yesus, saya tak mau pulang. Yesus kata, belum masa kamu untuk datang ke syurga. Saya bawa kamu supaya ada pesanan. You mesti pulang.
Isteri doa, kamu pulang. Anak-anak gereja semua doa, kamu pulang. Terus malaikat yang hantar dia kuda, hantar dia pulang. Haleluya. Ini lebih baik dari Grab, lebih baik dari apa transportnya. Bawa pulang ke University Hospital. Dia pergi ke katil dia, dia masuk badan dia. Ini macam tengok movie ya, tapi ini memang benar. Dia masuk badannya, dia terus nafas, dia hidup kembali, dan dia dapat kesembuhan serta merta. Kamu bertemu dengan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus itu hidup, tak ada sakit penyakit. Kamu terima life, hidup Zoe life. Pasti kamu pulang tak ada sakit penyakit. Amin. Tuhan itu benar, syurga itu benar. Istri saya ada satu kesaksian, saya mau dia kongsikan kesaksian. Sebab dia darah banyak bulan, dia mati, dia punya jiwa, roh, dia lihat badannya. Oke, biar dia kongsikan, dia pandai cerita. Ini istri saya banyak pandai cerita. Ini berlaku pada 1990, itu selepas kita perkahwinan kita, selepas berapa bulan saya pendek, berapa bulan saya ada satu pendarahan, pendarahan yang sangat banyak, so keluar banyak, dan kita masa itu pergi pelayanan many countries, banyak negara ya. And then apa terjadi, saya tak boleh pergi ke doktor di luar negeri kerana mahal lah. Pergi kalau kamu sakit di luar negeri, kalau saya nak, just a small thing, kerana pressure ke cold and hot, kadang-kadang telinga ada sikit sakit kan, itu small medicine saja dari doktor kan. Saya pernah dapat dari Australia satu medicine kan, kerana saya bukan seorang Australia, saya di Malaysia kan. So pergi sana, beli itu dapat tu ubat pun I think $70 something Australia tau. So you times 3, so sangat mahal lah. So saya tak mau pergi tengok doktor, saya berdoa, trust God saja. Tapi Tuhan, anointing, urapan Tuhan, just flow the meetings all. Tapi saya tidak subuh. Semua orang subuh, Tuhan buat mukjizat, but I don't have any healing. Tahu tak? Berapa bulan? Sembuh. Oh, sembuh. Apa saya cakap? Subuh. Bukan subuh lah. Subuh itu fertile. Sembuh ya. Sembuh. Saya tidak sembuh ya. So selepas itu tahun yang the next year kan, 1991 February, bila kita sudah di Malaysia, saya pergi tengok doktor. Dia heran saya ada pendarahan sudah 5 bulan. Pendarahan yang luar macam itu. Dia nak, macam mana ibu ada pendarahan begini? So dia cek saya punya womb semua, dia buat dia semua tak ada apa. Semuanya okey, semuanya baik. So dia cakap memang hormonal problem, dia cakap. Tapi tak ada sembuh juga. Darah masih mengalir. Tengok doktor pun, ubat pun tak ada apa-apa kesan. So saya terlalu frustrated. Tahu apa frustrated? Melayu word frustrated. Tamil word frustrated. Romba bukan khawatir. Tak dapat apa-apa pun lah. Saya mau dapat kesan ni, tak dapat, tak rasa baik lah. So saya cakap, Tuhan, saya ada tiga hari lah Tuhan. Dalam 3 hari saya mau sembuh. Okay, I want to be healed. Saya cakap, okay, I'm only going to drink water. You tahu tak, darah keluar sangat letih tau.
So saya cakap, I only drinking water, not eating anything, nothing, no food, no juice, no nothing, just water saja. Please heal me, saya cakap. In these 3 days, you heal me, if not I will die. So either one lah, you heal me or I die. Cannot go on with this. Alkitab mengatakan, the Bible mengatakan ada satu perempuan 12 tahun, 12 years. Ay, tama macam itu. 5 bulan sudah teruk sudah. So the first day, second day okay, I'll walk about. Third day terlalu letih tau. So saya baring di atas katil. Tiba-tiba saya mau minum air. Sangat thirsty, very thirsty. Saya rasa bila orang mau meninggal, mereka rasa sangat dahaga tau. So very thirsty. So saya mau ambil saya punya gelas yang dekat dengan katil ada satu gelas air. Selalunya saya ada air dekat saya. So saya mau minum itu. Saya mau ambil gelas tak dapat. Ada gelas apa ini? Buat sekali lagi. Tangan saya pergi melalui gelas itu. Tiba-tiba saya bangun. Saya lihat saya punya badan tau. It's like a shell, you know. Dia cakap seperti kain. I think lebih daripada kain. Tahu tak? Crab. Your body is like the shell of a crab. Tahu tak? Shell itu kulit ketam, macam ketam kan. Kita dalam, tapi yang luar itu macam tubuh kita. So kan you lihat tubuh ni sama seperti kamu, same like you. So saya keluar. Saya terkejut, saya keluar tau. Tiba-tiba I didn't have malaikat, I didn't have chariot kuda itu dramatic semua saya tak ada. Saya tiba-tiba datang depan Tuhan, hadirat Tuhan, the presence of God. Tahu tak? Bila saya lihat Tuhan itu cahayanya very strong, sangat kuat. Lebih daripada lihat matahari kelihat apa. Cahaya yang boleh kasih punya mata buta macam itu. Terlalu kuat itu cahaya. Tetapi tidak not painful, tidak sakit. Semasa saya datang di depan hadirat Tuhan yang sangat cahaya itu, saya rasa sangat terang cahaya. Sangat terang itu. Saya rasa dalam hati saya, I felt like my heart, saya mesti beri jawapan mengenai kehidupan saya. Tahu tak, kita semua tahu Tuhan itu sangat loving God, kasih, yang sangat baik. Tapi saya rasa masa itu saya menghadapi Tuhan yang sangat garang, tahu, very strict, penghakim, yang judge. So saya mesti beri satu account. Tahu tak apa itu? Akan satu perhitungan mengenai hidup kamu, about your life. Nggak enak senjata ke bumi leh. Ada waktu account. Kadal kala கொடுக்கணும் அந்த மாதிரி. So I had to give something to God, an answer for my life. Masa itu saya terkejut. Saya rasa saya seorang yang tidak setia. I was not obedient. I cannot be like Apostle Paul. Apostle Paul says, I am not disobedient to the call of God. Saya bukan seorang yang tak setia kepada panggilan Tuhan. Saya tidak cakap, tak boleh cakap begitu, kerana saya tidak setia. Tuhan cakap dengan saya, kamu mesti buka mulut dan berkhotbah. Saya cakap, Tuhan, saya tak boleh cakap. Bila saya cakap, buka mulut, saya tak boleh cakap satu perkataan pun, berkata satu sentence ayat pun tak boleh cakap. Gagak gugu இந்த மாதிரி. Please, macam mana saya boleh preach? I cannot preach. So saya tak mau cakap. Saya boleh buat semua ni. Saya boleh berdoa, saya boleh nyanyi, do all the work, semua background work I'm happy to do. But not preaching God, no. So selalunya saya tak mau. Sebelum kawin dengan dia, dia datang kepada saya, Tuhan mau kamu berkhotbah. I laugh, ketawa. Ketawa bukan kerana happy, ketawa tak percaya. Ini orang salah, Nabi yang salah, tapi sebenarnya saya yang salah. So saya
masa saya hadapi Tuhan, saya rasa saya tidak setia kepada panggilan Tuhan. Kita semua ada panggilan, lain-lain jenis panggilan. So saya rasa saya tak boleh cakap dengan Tuhan. It's because of my background. Saya datang dari Matoma background, tau? Matoma church background. Perempuan tak boleh berkubah macam tu. I cannot blame my background, my parents, my background, kerana Tuhan sudah bagi saya wahyu dalam Alkitab. God has already shown me revelation of the word of God. Dia sudah mengajar saya banyak. So saya tidak boleh tuduh, oh itu kerana mereka, saya begini kerana orang lain. Tak boleh tuduh. Tak ada jawapan. You have got no other answer to give. Tahu tak, kita selalu ini think God is so loving we go to heaven, but kita mesti tahu God is also a righteous judge. Dia itu seorang yang hakim yang baik, yang garam juga. He's very strict. So saya cakap dengan Tuhan, ini bukan Tuhan cakap dengan saya tahu. Saya dalam hadirat Tuhan. Semuanya saya rasa must give jawapan. And seperti hati demi hati memahami sesuatu. You faham? My mouth is not open to say anything, tapi my hati dengar apa yang dalam hati Tuhan. It's very hard to explain. It's spirit to spirit relationship. You just boleh hubungan begitu tau, dalam. So saya cakap dengan Tuhan, ampunilah saya, bagi saya satu lagi chance. Give me one more chance. Ampunilah saya. Tiba-tiba, this is not cerita dunia, this is really happen. Tiba-tiba saya punya roh kembali ke badan. Saya bukan macam orang leg semua merah-merah atau tengok badan jump itu, tak macam itu. Saya boom kembali. Tahu tak, apa yang aneh sekali, Tuhan tidak cakap satu perkataan kepada saya. But you just know what God wanted to do. You know, ia garang kerana saya tak bersetia. Saya rasa kalau saya mati, betul-betul mati hari itu, saya tak boleh masuk syurga. How can you enter heaven if you are disobedient? Saya mau beri amaran kepada kamu semua. Kita mesti selalu yang setia kepada Tuhan. Jangan main-main dengan Tuhan. Kalau Tuhan cakap apa-apa, just obedient to God. Faham tak? Jangan ingat kamu kecil lah, kamu tak boleh mati. Kecil pun boleh mati. So kan saya kembali. Bila saya kembali, yang luar biasa berlaku. Tiba-tiba saya ada tenaga. I had no strength kan. Tak ada tenaga, right? Tiba-tiba I have got strength, tenaga. Bangun, pendarahannya berhenti. No more pendarahan. Just stop, everything stop. So saya cakap, thank you Jesus, you give me another chance. Selepas itu kan, dia yang buat semua appointment untuk saya. Siapa yang jemput saya, khotbah saya tidak cakap no, selalu yes. Amen. Mari kita semua bangun, kita siap sedia untuk jamuan suci. Mari kita semua berdiri. Kamu tahu lagu ini tak? Kau bukan Tuhan yang melihat rupa, kau bukan Tuhan yang memandang harta, hati hamba yang kau selalu cari. Okay, the one play with me. Kaulah Tuhanku. Puji Tuhan. Siapa diberkati pagi ini? Siapa di sini berkati pagi ini dengan firman Tuhan? Tak ada orang diberkati. Puji Tuhan ya. Haleluya. Mari kita nyanyi sembah Tuhan. Kaulah Tuhan. Sebelum kita siap sedia untuk
Jamuan kudus ini. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan. Muliakan nama-Mu. Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. On the night when Jesus was betrayed, He took bread, He broke it, and He gave it to the disciple. This is my body. Take it in remembrance of me. And as often as you partake this, you remember my death and my coming again. And He also took the cup. He said, likewise, this cup is the blood of the new covenant. And as often as you partake this, you will remember me. The blood of Jesus that was shed. Thank you, Jesus. This is not the bread, this is not the body of Christ that was broken for us. Mari kita semua makan bersama-sama. Terima kasih Tuhan Yesus atas tubuh badan. Amin. Tidakkah cawan ini adalah darah Tuhan Yesus
Syama boleh tolong doa dalam Tamil? Nandi satu rumah yang mereka dan ada kata suami ada mereka ni yang dore this offering. Okay, you do. Nandi satu rumah mereka dan kurang berkali kia awak kata mereka terlalu banyak kata suami mereka apa ratipan asrawatan mereka diterima dalam dia kata mereka ni asrawi mereka coba kerana itu mereka kurang berkarang Dewa ninga dore ratipa asrawatan mereka illa kali kiri mana mereka pada sain kondo anda Dewa ninga bani kan riki kata Yesus nama dia awari mana asrawatan mana. Amen. Offering berdoa. Sing a song. Di bumi dan di surga, di bumi dan di surga, ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan. Ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan. Ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku puji, ku muliakan nama-Mu. Amen. Siapa rindu mau pergi syurga? Semua rindu mau pergi syurga. Saya pun rindu mau pergi. Mari kita lepas pergi bersama-sama. Bersama-sama. Oke, tolong angkat dua tangan. The Lord bless you. The Lord give His face to shine upon you. The Lord bless you going out and coming in. The Lord prosper the works of your hand, and you shall be the head and not the tail, and all that you do will prosper and bring glory to Jesus. And all who believe say, Amen. Amen. God bless you. The meeting is over.